Kan bunyi Jawali dan Rabbil Amin. Ayo dah Iya. Kaji bagi surah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iya, mantap. Bacut teh tu tegal. Bek putus bak walau tapi bumayun. Walau. Ya, Allah. Walau walin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, kau rumpok yang bot ya. Ya, sebab dhad ni adalah huruf paling payah yang nak untuk Rasulullah kata tu. Walau ya, jangan bab yasin kena bab yasin ni. Wadrib ya, urung lei perkakalah nan. Walai nah nak kalah sebab dhad nan. Wadrib lahum. Ya, mana? Wadrib lahum. Si. Tak apa tengok tu pada hal eh nak pas malam ni. Alhamdulillah tapi santai-santai pun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bak Malik, bak Lik. Beda jam ni kena bu, beda jam. Oh, beda jam. Ya. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim na'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya. Masya Allah, Masya Allah. Ya. Ini cikgu tiga abu, Pak. Sami'allahu liman hamidah. Cik? Sami'allahu liman hamidah. Iya. Boleh. Cik panggil. Sami'allahu liman hamidah. Ya. Jadi, ini bukan sami'ah. Sami'ah. Baik, dah pakai huruf hamzah. Tapi, ini kan. Sami'ah. Lurungkan, sami'allah. Sami'allah. Ini kan salah. Gantau huruf ini dengan huruf hamzah. Hamzah. Ini kan. Sami'allah. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Alhamdulillah, Abu. Terberkat malamnya, Abu. Ya, sami'allah, sami'allah. Ya, boleh cikalan apa? Abu boleh cikalan Mbak Murgi apa? Untuk bari ini. Ya, empat. Ya, ini. Sami'allah. Nyo'inyo. Kan bedakan sami'ah. Tapi, sami'allahu liman hamidah. Cikana, Bu? Sami'allahu liman hamidah. Masya Allah. Ha larukung abu tiga tu. Ha larukung. Hamidah. Ya. Mumpu menuju kena lagi. Ya, Cik Bang Berget. Sami'allahu liman hamidah. Ya. Ha, you dah tak. Bang Berget. You dah imam masjid Nabawi dong, Berget. Sami'allahu liman hamidah. Iya, bagi Masya Allah. Berarti ini kan bak kalimatnya yang nak panjang terkait pada fa'il Allah bakat. Lain hendak panjang. Sami'allahu liman hamidah. Ya, benar. Bak masjid dah bagi aju nak aku fikir aku sabar. Jadi dia mau fikir nak bagi. Wah, bagi. Ya, Mere. Dan rejara dong. Kak, berarti cik baru kong apa? Allahu Akbar. Cik apa? Allahu Akbar.
Allahu, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdih. Masya Allah. Sami Allahu liman hamidah. Kau kenal ini. Kau ni dengan kau berani kenal kenal ini kau ni. Tu baru dapat bukan sih. Yo yo dah ini. Tanya kita dulu Allahu Akbar. Iya, tiga tu. Yang tu Allah Akbar. Allahu Akbar. Iya, Subhanallah. Baru ku. Sami Allahu liman hamidah. Ya, baruku, baruku Abu, baruku, doa ruku Subhana Rabbiyal Azimi. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdih. Ya, bakmi baik panjang. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdih. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdih. Ya, mantap. Tinggal ha, ha larku. Lagi ha pun. Ha. Subha. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi. Ya. Ini. Cik, bergit dengan tu. Bacutu tengah kena atas tu. Bacutu. Bergit dengan tu. Subha. Oh, Sami Allah telefon. Sami Allahu liman hamidah. Ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya, subhan. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih. Ya, yang bak sujud bak rukuk. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdih. Ya, subhana Rabbiyal Azimi. Bak azim panjang. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdih. Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdih. Ya, mbak bi hana payang, mbak azim payang. Ya. Jabu tengok tu. Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdih. Ya ni menyekap panjang, mbak dro ni tetap hang panjang mbak apa benda. Ci bang merik. Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdih. Ya, betul. Ya. Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi. Ya, wa bihamdi. Kabareh berarti. Nyo Abu gurai Muslim, Bang Mergi. Nyo pindah kuyak semoga nami kan. Ino kapoh limong lewat leh Abu kata boh Bang Mergi. Ya. Terima kasih gurai ilmu. Terima kasih berita. Insyaallah sama-sama kasih yang mulia. Allahu Akbar, falillahil hamd. Insyaallah nanti hotel tabai ulang dia dadu panjambu dah pupahlam dah Abu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau dah bekot, Bang Guru, ya? Kau dah bekot. Yang dah bekot. Boleh bekot-bekot. Masya Allah, Bang Rih. Barakallah, jazakumullah bikhair. Gailah, Munan. Abu, Mago, Gure, Bang Bergi, Jamah Bandu. Lebih gurung, gurung, lebih gurung, lebih gurung, lebih gurung, lebih gurung, lebih gurung, lebih gurung, tengah gurung, tengah gurung, tengah gurung, pergi. Tengah apa tengah jenis itu? Tengah itu tengah. Ya, masya Allah. Barakallah. Allah wabarakatuh. Jadi yang kemudian pada jemaah, ya insya Allah ada kali-kali lain dan merumpuk lam. Abu, yang pahala pupah lam ya Abu. Abah Murgi ya. Ya, dah benar rupan. Pupah ayat semayang lem. Baris, masih baris tu. Yalah, bandung-bandung. Ya, kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kata peti, Jari.